Hey guys, I'm Bo. So today I'm gonna show you guys how to make a simple gift for Mother's Day. So let's get started. So korang nak kena benda ni, tu je kat Bobby Lubis tu. Ni gift box kat Iko. Base paper. Buka tengok daripada. Okay, ambil base paper, lipat. Bagi senang untuk masuk kat dalam gift box tu lah. Okay, lepas tu ambil gift box tu. Apa nanti saya nak buka. Masukkan. Lepas tu ambil satu lagi base paper, nyok. Ambil hadiah, macam kosong, tambah lagi. Free gift kata aku. Susun lah, lock sikit. Okay, nampak cantik. Okay, lipat. Type lah nama apa-apa pun. So, tanpa stiker nama tu kat tengah-tengah. Okay, siap. Thanks for watching. Make sure to subscribe my channel for my next video. Bye.